Assalamualaikum. Meskipun berkhidmat lebih dari 30 tahun dalam dunia pendidikan, namun setiap hari ada sesuatu yang baharu yang boleh saya pelajari. Banyak yang boleh dikongsikan kepada warga pendidik. Dunia pendidikan telah banyak berubah dari papan hijau dan kapur kepada papan putih dan pen marker. Hari ini berubah lagi kepada naratif baharu, normal baharu dengan sistem yang lebih komprehensif. A proper accurate diagnosis is half of the cure. Silakan Cikgu Sami. Terima kasih sekali lagi kepada Datuk atas Siri Hands-on Online menerusi platform Connecting Dots Learning telah membuka ruang dan peluang kepada para pendidik berkongsi ilmu dan kemahiran secara terbuka. Cikgu bantu cikgu menjadi fokus utama kami. Memanfaatkan penggunaan digital berupaya meningkatkan pembelajaran rakan kongsi di ruang terbuka dengan masa yang fleksi. Fokus kepada learning by doing telah menghasilkan perkongsian ilmu dan kemahiran secara langsung tanpa sempadan. Di sinilah titik-titik yang terpisah berjaya dihubungkan, bukan sahaja kepada warga guru di Malaysia, malah di seluruh dunia. Saya Zalina Muhammad Tahir dan inilah Hands-on Online Session.